udah kedengar. Di atas. Tangan ni kena angkat. Angkat. Okey, ha, letak sini. Sakit. Ha, letak je kat dada ni. Okey, okey. Duduk. Nanti barang tu saya hantar. Okey. Langgar haji. Oh. Jangan langgar kaki orang tu. Kaki dia terjulur. Sampai lokasi. Semua lokasi. Dah kedengar. Lepas tu nak patah balik. Lepas dia pun lalu. Lepas tu kaki luka sini? Kaki luka. Lepas tu? Ini baru tak ada gerak. Sakit. Dia baru sakit. Dia lalu tu ke betul lagi. Kalau abang boleh bangun tak? Lalu. Bangun boleh tapi slow-slow. Cuma sebab yang ni tak ada gerak. Kita nanti kita okay. Sebab dah hujan kan? Tak tahu patah ke. Kita duduk, duduk ke atas. Biar ada boleh biar. Boleh. Pelan-pelan eh? Ni bahu dia. Bahu belakang. Bahu kanan dia. Ni roti-roti eh? Ada je barang. Sini. Kita di sini. Lepas ni. Lama kerja lagi ni. Jaya. Sakit dekat mana? Sini. Sini. Di bahagian sini. Sini. Tak tahu dari. Jaket tu boleh buka tak? Tak apa, tayar buka lah. Entah hospital mana, Putrajaya. Putrajaya. Sekejap angkat tangan sikit. Kena angkat. Terima kasih. Tangan ni kena angkat. Angkat. Okey, ha, letak sini. Sakit. Ha, letak je kat dada ni. Okey? Okey. Tajam ni. Apa tajam? Tahan eh. Angkat lagi sikit. Tinggi sikit. Bagi selesa. Motor lah.
Okey. Okey. Kau wallet mana wallet ni? Nak ambil IC dalam beg. Dalam beg tu. Ni ni. Di tengah. Ni virus apa? Sekejap lagi gerak ya, Wak. Tunggu sekejap. Balik kerja ke? Oh, balik kerja. Kerja mana? Dekat tower tu. Oh, itu. Nak balik ke mana ni? Nak balik ke Dengkil, Lebang tu. Duduk Dengkil? Ha, duduk Lebang. Kalau aku lanjut. Lalu lanjut. Lain-lain tak ada luka? Tak ada. Ya, boleh pakai slipper tak? Demo dah ambil gambar. Ya. Yeah. Ah. IC tadi mana? Dalam beg. Dalam beg. Kunci? Oh ni. Tak sini eh? Ni IC kat sini eh? Tak, sini. Okey. Saya bawa keluarkan IC lah untuk register nanti. Rasa tulang cervical tu. Okey. Okey, patah. Patah. Ada rasa bergesek tak? Tak. Ha? Tak ada? Tak ada. Tak ada. Rasa macam mana? Ada rasa tulang? Tak ada juga. Rasa sakit? Rasa sakit je? Ya. Yeah. Ha. Gagal-gagal sakit kan? Ya. Sekejap ya. Kita berjaya ni. Anjing tu melintas ke? Haa. Ke tiba-tiba keluar? Dia dah keluar. Haa. Dia tengah harap. Haa. Kereta belakang dalam dulu. Anjing tu patah balik. Oh. Tak patah mengelak. Tak ada patah balik. Lepas tu jatuh macam ni? Haa. Nampak. Anjing tu
belik bawah layar lah. Eh, bahaya pakai slipper. Apa dia? Rasa? Rasa dah patah kan? Patah. Dia tulang, tulang kola ni, dia memang senang patah. Saya pun baru patah. Tahun lepas. Patah. Patah sebelah kiri. Dia lagi tinggi aku tu, lagi selesa tangan. Kita letak tangan dulu. Macam tu. Bagi... Nanti dia kena X-ray dulu nak tengok dia patah macam mana. Dia ada tercucuk ke ataupun macam mana ke. Biasa kalau patah tulang ni dia tak ada simen. Dia tak simen, pakai andung macam ni je lah. Dia elok sendiri kan? Melainkan kalau dia luka patah tu teruk kan, dia kena operate. Dah beritahu family dah? Tu tadi dengan saya sejen tadi. Ya? Saya ada rasa darah kat tekak saya. Darah? Nanti beritahu lah. Jatuh tadi tu terempas ke macam mana? Haa, dia memang ke depan. Ada pensan ke? Haa, tak ada. Muntah-muntah ke tak ada? Haa, tak ada. Tak ada. Masa jatuh tu sedar lah apa jadi. Haa, sedar. Sedar. Awak jatuh terplanting ke depan? Haa. Dah nak bagi kita ni. Okey, kejap ya. Duduk. Oh. Motosikal. Motosikal langgar anjing. Okey, dah tu. Lepas tu suspek ni lah. Silika ni. Tulang kola dia tu belah patah. Patah. Dia boleh jalan lah. Cuma tu je lah. Adik, masa jatuh ada pensan ke? Muntah-muntah? Darah hidup nanti ke tak ada lah. Jawa tangan je. Pakai helmet tak? Boleh jalan tak? Boleh jalan.
nanti barang tu saya atur. Okey. Sebelah kanan. Kanan. Kat sana. Dekat lepas skypark tu. Ha. Simpang nak ke tengkir. Nanti nak bagi nak, ya, duduk. Barang dia ni. Duduk situ. Ha, jangan duduk situ. Nah. Nah, duduk sana. Nanti dia panggil isteri ke apa semua. Duduk. Okay. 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 Ya, sama. Thank you.